Kau tak kena jaga, isap rokok. Macam mana awak? Saya cakap dengan awak eh, baik macam mana pun lelaki tu, dia takkan tinggalkan rokok walaupun haram. Sabar. Dan baik macam mana pun perempuan tu, dia takkan benarkan poligami walaupun halal. Rahu na hosh me diwano. Nasha ye pyar ka nasha hai. Ye meri